Selamat pagi, salam sejahtera. Isu hangat pagi ini terkini, Dr. Mahathir kata mahu Anwar jadi Perdana Menteri tapi Muhyiddin sailang. Berita sepenuhnya. Dalam pendedahan mengejutkan, Dr. Mahathir Mohamad berkata beliau mahu Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri, tetapi Muhyiddin Yassin memintas Presiden PKR itu bagi mendapatkan jawatan berkenan. Bekas Perdana Menteri itu mendakwa Muhyiddin menjatuhkan Kerajaan Pakatan Harapan PH supaya boleh menjadi Perdana Menteri. Katanya Muhyiddin tahu beliau tidak peluang untuk menjadi Perdana Menteri, jadi Anwar mengambil alih jawatan nombor satu itu. Muhyiddin tahu beliau tidak akan menjadi Perdana Menteri kerana saya sudah berjanji kepada Anwar untuk mengambil alih jawatan itu selepas saya berundur. Jika Anwar menjadi Perdana Menteri, saya tidak rasa beliau akan melantik Muhyiddin sebagai timbalannya dan Muhyiddin tidak akan mempunyai peluang untuk memimpin negara, kata pengerusi pejuang itu dalam sidang media maya. Beliau berkata ini sebabnya Muhyiddin merasakan dengan menggulingkan PH, beliau boleh menjadi Perdana Menteri. Katanya, Muhyiddin juga tahu beliau Mahathir tidak mahu bekerjasama dengan UMNO, tetapi dirinya Muhyiddin sedia bekerjasama dengan mereka. Disebabkan itu, apabila Mahathir meletak jawatan Februari lalu, Muhyiddin melihatnya sebagai peluang kerana orang seperti bekas Perdana Menteri Najib Razak atau sesiapa dari UMNO tidak boleh menjadi Perdana Menteri. UMNO katanya di bawah tanggapan ia boleh menggunakan Muhyiddin sebagai Perdana Menteri untuk melepaskan diri daripada kes mahkamah. Tetapi Muhyiddin sudah menyatakan beliau tidak akan campur tangan. Walaupun dia tidak campur tangan dalam kes Najib, ahli politik seperti Musa Aman dan Tengku Adnan Mansur terlepas. Beliau berkata mereka sekarang mahu kenakan Lim Guan Eng, tetapi ia bergantung kepada undang-undang. Mahathir berkata beliau tidak akan campur tangan dalam kes mahkamah Lim dan ia patut dikendalikan berdasarkan undang-undang. Sekian isu hangat petang ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.